Israel terus melepaskan dendamnya kepada Yaman kerana menyebelahi Palestin dan satu-satunya pesawat Yemenia Airways yang tinggal dibom di lapangan terbang antarabangsa Sana'a, dan lebih sedih, ia menyebabkan 800 jemaah tidak dapat menunaikan haji tahun ini. Pengarah lapangan terbang antarabangsa Sana'a, Khalid Al-Shaif berkata, serangan Israel pada Rabu menyasarkan satu-satunya pesawat Yemenia Airways yang tinggal di lapangan terbang itu. Ia menyebabkan kerosakan yang lebih besar dan lebih dahsyat daripada kerosakan yang ditimbulkan oleh pakatan yang diterajui Arab Saudi selama 8 tahun. Lapangan terbang itu baru menyambung semula perkhidmatan komersial Terhad pada 17 Mei selepas ia ditutup oleh serangan besar-besaran Israel yang memusnahkan 6 pesawat 11 hari sebelumnya. بالتأكيد استهداف هذه الطائرة الوحيدة سوف يتسبب في معاناة كثيرة لكل اليمنيين. كان هناك حوالي 1200 حاج الذين غادروا، وكان من المقرر سفر 800 حاج. هناك 800 حاج الذين حرموا من السفر لأداء فريضة الحج. Pesawat ini juga sepatutnya digunakan untuk membawa pesakit yang mengalami kecemasan untuk mendapatkan rawatan di luar negara.